Kerajaan menanggung kira-kira RM93 juta bagi pemberian tol rahmah percuma kepada pengguna lebuh raya. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, pengecualian bayaran tol selama 4 hari itu merupakan ikhtiar membantu meringankan beban kewangan rakyat. Sebagai satu wang raya jugalah kepada rakyat. Bantuan bantuan kepada rakyat. Dalam masa 4 hari itu, ramai yang pergi ke sana kemari. Dalam masa 4 hari itu, kita ingin bertemu sahabat handai, sanak saudara. Dalam masa 4 hari itu, kita mengukuhkan persahabatan antara kaum dengan ziarah menziarahi antara satu sama lain. Dan saya kira kos itu berpadanan dengan hasrat kerajaan yang ingin membantu rakyat. Pengecualian bayaran tol selama 4 hari bermula hari ini hingga 21 April dan pada 24 April melibatkan 33 lebuh raya bagi semua kelas kenderaan untuk meringankan beban sempena Hari Raya Aidilfitri. Terdahulu, beliau menyerahkan sumbangan Lembaga Hasil Dalam Negeri yang merupakan program tanggungjawab sosial corporate LHDN.